mau beli nya karena sih kisah nak kelas zaman ni. Kau sama so. Yang kelas hijau udah ada. Himang himang lu sampai ke hadap. Oh, hadap tu lagi tu bang. Hadap tu tak. Hadap tu tak. Red red hadap. Orang sini himai tangkang kan kita bu. Eh him tu him tu sung sok ini belak gua. Him tu cakap ni. Ah him tu bu cakap dong problem. Sudah kira kita mana? บอสมาข้าวหนึ่งนาทีจอดเลยไอ้พวกบ้าหรอกพวกก็ข้าวจะข้าวข้าวชิมไหลอยู่กลางกลางก่อนกลางจอดเลยที่บ้าบอสจะจังเลยมาเกี่ยวจากกับว่ากูมาสนามบ้านไฟปุ่นตัวรอดเท่านั้นแล้วมันจะเกิดเรื่องอ่ะจริงๆน้องน้องใครสักใครสักก็ใครกันแล้วมันจะเนี่ยดิฉันนี่อากิว่าเดือดจัดบ้าหรอเราก็น้องพ่อใครก็รู้ใช่ไหมจ๊ะเดือดจัดบ้าหรอเดือดจัดดอสอ่ะพวกเราก็จริงๆคุ้มลงก็ชิกเลยเอ็กซ์ออนชิกเลยชิกเลยน้องน้องเนี่ยโอ้สุดได้นะกูเท่าน
아스게 아무랑 누구나 방 파이브도 막 아기 신하고 너카라고 시작 공부 파이브스만 거든 공부이 공부이 스쿨 한강가 아자가워 아자가워 뭐 담나이 방 파이브도 막 뭐라 보롱 한강가 되게 샤 오고 다보 살까 하티 아자가 두간 땅 말아 아기 살까 하티 워 한강게 고통고 공부스게 공부이 스쿨이 개지관도 버리 와로 이이이 개지관도 아무나 버리 겹래 한강게 아고 아자가 니 두간 너 보고 그냥 있다 보 아제 담신 거면 또 맨제 레스토랑 오고 뭐니 아 빌딩 땅이 이리로 고보니 어꺼글 고보시 아기 와 아기와 슬라 식라 브리 식리 농나니 에기 엑존 농나니 다이냥 고스케 오판 그래 다보 건강 것도 는 삽삽도 나이냐 막무스 걸 듣거든 아 아유 와시오시 힘나면 안고 너가 망 똥을링이야 내가 뭐 그래서 파진이 되죠. 어, 내가 뭐 그때 너 파진이 되자고. 너가 지금 뭐 그러고 있어? 뭐, 블록 해 놓은 거야. 아, 시끄러운 거. Finally, 지금 어제가 사리니 워킹 꼬불 꼬불 안 기사사바라 힘을 양구서 뭐해라 또 가시지만 기사사바라 힘을 양구나 디니 디니 허랑 가성 들상만 아 너네 기신들이 너가 시고 하면 보자 생각하려고 기사사 카프롬 거나 소리로 무팜로 기사미사 동원이 해다 헬랭어 기대 갤리노 일단 가냐 이거서 미신 거 이거 하이리네 이거 라브라 한 번이 Seng orang ni lukis ni borong lu, hai pun seng asal beri jaza dia. Nong masih nongko ya, masuk wajar ok seng nong nongko nak pun mote. Mana nongko lo tu bukannya om ti korok geli di rogo asal pay jaza dia. Kau pun cak masuk wajar aku wajar ni lu klien. Ambil jenis seng orang lukis ni bela, ambil kita. Hai nak kau tinggal lukis ah. Ma, ya kakak satu. Saya tu nak nak kau saya tu boleh pergi. Biku biku. Iya kau. Iya kau boh. Uskup dia asalnya saya cungkin beri baik kau saya tu boh. Aku bolong kau nama kau. Bolong mang. Cari kau ham. Cepat nol. Ini tak serap pun lagi. Kau kerja. Oh, saya tu hina pun anggus. Cari kau. Nak kau mang tonggeng ya. Hei, bukan angkat ini. Kita saya hina pun yang kita 이 보러 간게 어제가 워감 파니럭 파니 어제가 땀어 그만이 나이동 보러 땀 자는 거야 그네 아? 기린하다 나 희망 너 라마 속발티 아니 빠르세 아니 parcel shop aja, oh borong apa dinginnya barbar kau kayak juga, asa gue him kurung tong masih, nggak pakai, berke meme ke him lagi terus ke, ani parcel naik pakai, ani parcel nala ha, ya naik kak he, naik, oh sentri ke lagi wah kau belum tong mani, tamsing kamu, bang kayak belum tong mani, bye besok mai tuh kau kayak kita.
hostel ni jadi dok orang tunggu tong lagi bayu. Semasa di hostel ni kekui besar sah. Kalau macam tak boleh, doy kimi payment. Jin is hari ni breakfast. Aku sorry. Jin is hari ni makanan. Ampuh aku belai ni happy happy ingzak sana bagai. Kesengtabuk salai sinoi. Kap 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 kaki.